nantikan ubat-ubatnya ditukar. Okey, saya nak kenalkan di kiri saya Datuk Dr. Asmayani, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia Perubatan. Di kiri beliau Dr. Rosaida. Dr. Rosaida adalah Senior Consultant Gastroenterology. Inilah doktor yang telah merawat Datuk Sri Najib. She was the doctor, ya. Saya ingin maklumkan, selain daripada kenyataan daripada Tan Sri Ketua Pengarah Kesihatan semalam, bahawa isu pertukaran ubat ini isu yang tidak menggambarkan keadaan yang sebenar. Datuk Sri Najib diberikan ubat bagi tekanan darah tinggi, tetapi dia diberi ubat generik, ubat yang sama. Faham ya? Dia dulu ambil ubat original sebab dia beli daripada hospital swasta. Bila dirujuk kepada HKL, we have a formulary which is our blue book lah. Kita ubat-ubatan yang diberi di hospital kerajaan. Ubat itu sama. Formulation dia sama. Tetapi dia bentuk generik. So macam kita ambil Panadol ataupun kita ambil PCM generik lah. It's the same thing. Jadi tuduhan yang mengatakan bahawa ubat itu ditukar seolah-olah memberi gambaran bahawa ubat yang berbeza tidak benar. Ya, saya baru chat dengan Dr. Rosaida. We gave the same, but it's generic. Dia bukan ubat yang original, tapi dia ubat yang generic. Dan generic ini adalah just as good dan memang kandungannya sama seperti ubat original. Jadi ramai yang memberi komen kenapa perlu kita membuat kenyataan, menjelaskan dan sebagainya. Penting sebab terdapat tuduhan daripada pegawai dan juga daripada ahli keluarga Datuk Sri Najib bahawa seolah-olah ubat itu ditukar kepada ubat yang lain, which is not true. Ya, dah disebut dalam kenyataan Tan Sri semalam dan saya sendiri telah sahkan dengan Dr. Saida. Kita seperti mana yang arahan daripada Yang Berhormat Perdana Menteri, ya, kita akan memberi rawatan dan perkhidmatan kesihatan yang terbaik untuk semua banduan. Untuk semua banduan, ya. Bukan hanya Datuk Sri Najib tetapi semua. Ini memang tugas dan tanggungjawab Kementerian Kesihatan Malaysia. Ya, kita bagi rawatan yang terbaik kepada semua. We will not deny the best medical care for any body in the criminal justice system who is in the prison or who is in any detention center. We will give the best access to them. Yeah, and of course that includes Datuk Sri Najib.